Lenggang lenggok mari berdansa dari pahang ke seluruh desa Di sini segala bermula Cemelang mencipta gemilang Bertuah bumi ku menyaksi Bersama kita berjuang Tersohor pesada dunia Senada wawasan negara Melahir insan duho jiwa Mampan menambat dunia Perkongsian pintar Universiti dan industri kreatif, inovatif. Pembelajaran teras, aplikasi dan kompetensi. Tekad mencapai visi. Demi semangat negara, kami mencurah bakti. Nasib pertiwi terus dibela. Kepada ibunda kami berjanji, Yutemku cemerlang, Yutemku gemilang, Yutemku terbilang, Yutem terus berjuang. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zarif Abdul Rahim. Saya merupakan graduan uh, Universiti Teknikal Malaysia Melaka uh, 2007-2010. Saya bergraduasi pada tahun 2011 dan uh, sekarang bekerja sebagai pengurus operasi di salah sebuah JLC negeri Pahang iaitu Pahang Go Sdn Bhd. Uh, umur 40 tahun tahun ini dan insyaAllah uh, insya uh, uh bersama-sama lah untuk ditunggu bual hari ini. Um, pada mulanya saya merupakan uh, graduan dalam bidang uh, diploma business and IT daripada college uh, Mara kemudian uh, saya melanjutkan pengajian di uh, UTEM lah dan kenapa saya pilih UTEM sebab bila kita daripada diploma ni kita nak masuk ke ijazah uh, of course kita nak pilih dalam jurusan yang sama dan UTEM uh, memberikan saya pilihan tersebut lah dan uh, salah satu faktornya uh, mungkin sebab Uh, saya merasakan bahawa universiti seperti UTEM ni, dia lebih kepada hands-on. Banyak yang uh, lebih practical uh, to be compared dengan uh, teori semata-mata lah. Uh, so, akhirnya bila kita berjaya ataupun dapat belajar di UTEM, Alhamdulillah, uh, memang that practicality tu sangat, uh, sangat dilaksanakan lah ataupun di-implement uh, yang mana mampu untuk bagi uh, knowledge yang jauh lebih baik saya rasa sebab tu saya memilih hitam pada ketika itu. Alright, uh, dari sudut facility, uh, saya merupakan salah satu graduan yang melalui tempoh peralihan daripada kampus ICRO dekat Cubic uh, dan ke kampus uh, utama sekarang ni lah which is uh, dekat Duyan Tunggal. So dalam tempoh tu memang uh, tempoh peralihan tu memang satu kenangan yang saya rasa sangat banyaklah. Uh, dari sudut facilities, alhamdulillah bila saya mula masuk pada ketika tu memang uh, classroom masih berada di bangunan hijau tu Kubik dan uh, kita punya college kediaman alhamdulillah sangat bagus uh, walaupun dia duduk di luar dan uh, jaraknya agak jauh juga tetapi uh, dia punya keadaan tu agak kondusif uh, kerana diberikan uh, seolah-olah macam asrama tu macam uh, apartment lah macam rumah Uh, so kat situ kita dapat orang kata mempunyai housemate yang jauh lebih ramai lah nak dibanding dengan universiti-universiti lain kadang, kadang satu bilik dua orang. Uh, so kat sini kita duduk dalam rumah so ada beberapa uh, bilik dekat situ so kami uh, dapat berinteraksi dengan lebih baik lah untuk sama-sama bincang tentang akademik dan sebagainya. Uh, so daripada sudut uh, yang lain uh, sekali lagi, fasiliti yang UTM berikan sangat baik bagi saya uh, dengan bas yang ada Uh, saya syukur Alhamdulillah masuk saja semester kedua saya dah bawa motosikal. Uh, jadi uh, lebih mudahlah untuk pergi ke kampus dan sebagainya dan yalah kadang-kadang ada gap eh gap uh, nak pergi kelas dan sebagainya so sempatlah boleh nak pergi makan ke balik ke asrama dan sebagainya. Ah uh, facilities yang lain yang saya suka antaranya uh, kita punya komputer lab lah. Of course bagi budak FTMK uh, kita merasakan uh, komputer lab tu kita punya jiwa dan raga kita. Uh, so alhamdulillah semua uh, dalam komputer lab tu mampu untuk uh, kami gunakan sebaiknya lah untuk uh, belajar dan seterusnya memahami apakah uh, praktikal yang kami hadapi dalam uh, nak mencapai kita punya uh, akademik tu. Yang itu saya saya tak boleh kongsi banyak. Sebab saya skip MHS, saya dapat second intake. So, bila saya datang tu, uh, saya dah berada di hari terakhir MHS. Uh, yang sempat saya kongsikan ialah bila di hari terakhir ni kami bersama dengan fakulti lah. Um, so, sempatlah kita, just yang ada tu hanya orang kata briefing daripada pihak fakulti dan kemudiannya berjumpa dengan penasihat akademik masing-masing untuk menentukan what is the next step untuk kita start uh, belajar lah. Which is kita nak daftar subjek dan sebagainya. So, banyaknya uh, kita punya PA lah, penyiasat akademik yang yang advise pada kita macam mana uh, nak menghadapi the whole uh, tempoh pengajian tu dan uh, dia advise lah. utamanya bagi kami yang lepasan diploma ni yang so-called direct entry lah. Kan, so macam mana kami nak susun jadual sebab kita dah ada a few subject yang kita boleh waive. So, bila kita boleh waive ni uh, jadual dah tak sama dengan uh, yang uh, intake yang sama dengan kita. So basically saya akan join banyak senior punya kelas uh, So pada masa yang sama Bila kita susun subjek apa yang kita nak ambil tu Ada satu dua subjek yang saya terpaksa ambil di fakulti lain pun Bercampur uh, dengan fakulti lain So but bagi saya okay je Tak ada apa-apa masalah pun In fact tu uh, sangat berguna lah Sekurang-kurangnya dia tidak mengganggu jadual yang kita boleh buat kan So okay Haa uh, <laughs> Kalau cerita program, saya sebenarnya dekat UTEM ni uh, saya boleh kata saya aktivis lah. Uh, saya merupakan Presiden Fakulti, uh, Presiden Fix uh, pada tahun 2009-2010. Uh, dan before that, ada lagi lah beberapa uh, aktiviti dan juga jawatan yang saya pegang seperti di Kelab Nyayang, uh, GPMS gabungan Fajar Melayu Selanjung, GPMS UTEM dan juga uh, uh, Fakulti lah. Uh, mostly. Okey. Uh, so there's a lot of activity of course. Memang banyak. Fakulti ni pun ada banyak. Ada banyak program-program uh, yang dilaksanakan selain daripada uh, akademik program. Uh, yang saya boleh katakan, yang saya boleh kongsikan satu program uh, iaitu kami uh, selaku wakil-wakil uh, daripada FTMK pada ketika itu membuat lawatan ke Singapura. Uh, kami berjumpa dengan beberapa mahasiswa dan juga diberi pendedahan uh, dengan hubungan dua hala dengan Nanyang Politeknik di Singapura dan apa yang saya boleh kata satu pandangan yang uh, satu pandangan barulah buat kami yang menyertai itu dan dia memberi satu impak juga kepada saya bila melihat uh, kaedah akademik yang dilaksanakan di Singapura dan juga di Nanyang Politeknik itu sangat berbeza. Sebagai contohnya, saya boleh katakan yang saya ingat sampai sekarang ialah dari sudut latihan praktikal mereka. So, macam kita latihan praktikal, kita hantar student pergi ke industri tapi berbeza dengan Nanyang Politeknik. Mereka panggil industri datang ke Nanyang Politek dan uh, mereka buat uh, projek khas. Sebagai contoh pada ketika itu, uh, Singapura sangat terkenal dengan uh, MRT. So, apa yang mereka buat, the first MRT yang mereka ada tu, banyaknya mereka import daripada luar. Komponen-komponennya, dia punya barang-barang dia, dia punya MRT itu sendiri. Tapi bila uh, wakil daripada industri datang, mereka diberi tugasan untuk menukarkan dengan local product. Semua komponen-komponen yang ada dalam MRT tersebut. Asalkan ini dapat berfungsi dengan baik. So, semua pajak-pajak yang ada di Nanyang Polytechnic, kita itu dapat... Uh, buat something lah uh, dapat melaksanakan nak buat apa komponen apa yang dia orang nak ganti uh, so automatically uh, satu apa saya boleh kata uh, sebagai contohnya bila mereka dah uh, terendah dengan industri yang seperti itu jaminan kerja of course uh, memang akan nampak di situlah dan saya rasa itu antara salah satu Uh, kaedah macam mana untuk mereka ini dilibatkan dengan industri bukan sekadar dia pergi kepada industri seorang dua je yang masuk tapi sebaliknya the whole uh, batch yang ada itu diguide oleh seorang betul-betul engineer lah yang datang untuk membantu mereka so ini salah satu kaedah yang saya rasa agak berbeza dengan kita yang uh, berada di UTEM uh, dan ianya memberi agak pandangan yang berbeza lah pada saya itu satu. Yang keduanya program-program uh, lain yang di universiti uh, banyak program-program peningkatan sahsiah. Um, saya masa first sem kita eager dari entry kita nak ambil banyak subjek. So saya letaklah a few subjek banyaklah. lah uh, but malangnya uh, pointer tak berapa tak berapa bagus. Um, dia tak adalah gagal alhamdulillah uh, tapi agak saya kata uh, saya berjumpa dengan nasihat akademik-akademik dan uh, beliau merasakan bahawa macam tak suitable nak ambil banyak-banyak subjek dengan keadaan ini saya, uh, mungkin dengan aktifnya, dengan sebagainya. kan So, mereka, uh, beliau mencadangkan untuk kita uh, adjust sikit yang mana yang uh, critical, yang rasa susah nak bawa tu, uh, mungkin bawa for the next time. So, kita adjust baliklah jadual tu. Uh, dan adalah satu dua program uh, peningkatan sasiah dan akademik yang dibuat oleh fakulti itu sangat membantu sebab beberapa kaunselor uh, ada bagi talk masa itu kita nampaklah bahawa kadang-kadang uh, planning kita ni uh, tak berapa betul. Uh, so dibantu dengan kaunselor yang ada tu malamlah kita nak jumpa kaunselor mungkin susah. Jaranglah student tiba-tiba mengaku sendiri nak pergi jumpa kaunselor kan. Uh, so dalam program ni alhamdulillah uh, so kaunselor uh, tak silap saya Dr. Ahmad rozlan kot uh, tak silap so beliau banyak banyak bantulah pada ketika itu uh, dan dia guide macam mana nak uh, mengatur uh, dengan baik dan betul lah uh, so dekat situ uh, dia bagi satu lagi uh, pandangan yang uh, sangat baik macam mana nak menguruskan masa dan sebagainya so alhamdulillah lepas pada tu uh, saya punya pointer keep going up alhamdulillah cukup dan uh, mampu untuk bergiat dengan aktif dan uh, ada banyaklah program-program yang saya dapat uh, sertai dan lagi laksanakan Kalau uh, tanya tentang kelab yang kami memang meneruskan daripada senior yang ada lah. Uh, so, hardcore pada ketika tu yang memegang jawatan majlis tertinggi semua saya punya classmate kebanyakannya. Uh, so, daripada ajakkan kawan-kawan ni, uh, so, rasa seronok lah dan so tambah pula memang classmate memang kita dah rapat dengan dia orang kan so kita buat aktiviti yang selain daripada akademik ni um, So seronok dan pun satu lagi dia memberikan satu pandangan yang baru uh, sebab ya uh, kelab menyayang ni dia ada hubungan yang baik juga dengan yayasan budi Penyayang so adalah fun yang diturunkan oleh yayasan um, untuk kelab uh, tersebut melalui universiti dan uh, kami juga diminta untuk ada uh, rumah anak yatim angkat yang mana kami perlu setiap minggu pergi mengajar Ayah, rumah anak yatim ni. Dan kita akan tengok keberkesanan uh, apa yang kita ajar tu lah. Kepada uh, pelajar anak-anak yatim yang ada di situ. Uh, jadi kita akan keep track lah. So bila kita dah uh, ajar lama. So kita dapat lihat dia yang kadang-kadang uh, dia kita tengoklah result dia kan lepas pada 6 bulan tu ada ujian bulanan tu dia tunjullah kat kita result dia ada yang bagus so dekat situ barulah kami rasa macam mana jadi cikgu <laughs> baru tahu stres sebenarnya bila kita dah rasa dah puas dah aje ni setiap minggu dah pergi ni kan <laughs> tapi bila kita tengok result kita tahu bahawa result uh, kurang memberangsangkan dan kita cubalah cari punca dekat mana uh, insyaallah kita cuba membantu. Uh, cuma ada persudut kekanyanya kadang-kadang sebab guru-guru uh, yang mengajar ni biasalah macam kami ni mahasiswa kadang Sabtu-Ahad uh, ada program lain uh, tapi klub nyayang dia harus teruskan. Setiap minggu kena pergi mengajar so akan ada orang yang replace menggantikan uh, kami lah so ahli klub nyayang ada lebih kurang 60-70 orang pada ketika tu kami akan replace kan lah. Uh, so ganti-ganti ganti-ganti. Uh, so mungkin salah, salah satu sudut bila apa anak-anak uh, tu dia melihat abang-abang dia ni bertukar <laughs> kan, uh. so uh, satu mungkin uh, bagi uh, naratif yang positif uh, ataupun uh, cubalah tengok setiap payah pada ketiga tu kan, Alhamdulillah ada juga yang semelang uh, despite uh, sebahagian daripada mereka yang uh, saya boleh kata on par je lah uh, tapi Alhamdulillah adalah yang yang makin baik, uh, cuma daripada satu sudut Apabila di pihak kamilah, di pihak mahasiswa UTEM Kita dapat tahu bahawa uh, Bukan senang untuk mendidik ni uh, So kita dapat satu lagi uh, pandangan dan juga knowledge barulah uh, Macam mana selain daripada kita jadi student uh, Itulah perasaan juga jadi lecturer kan <laughs> Itulah perasaannya, jadi uh, Saya yakin rakan-rakan uh, saya dalam kelab penyayang ni sangat rapat dengan persyarah mereka Err uh, dan mungkinlah ada yang kita faham apa perasaan. Jadi atas dasar itu kami as a student akan cuba sehabis baiklah uh, Semasa saya nak pergi ke latihan industri, uh, apa yang saya lakukan ialah saya melihat kepada di mana peluang uh, pekerjaan selepas itu. Um, saya sebelum masuk ke UTEM lagi dah mempunyai hubungan yang baik dengan beberapa agensi di uh, kerajaan negeri Pahang. Jadi saya memikirkan why not saya minta di salah satu badan berkanun sebab badan berkanun ni dia ada uh, authority dia sendiri untuk mengambil kaki tangan, itu nombor satulah. Yang keduanya uh, saya merasakan untuk uh, kalau ada peluang uh, mungkin uh, dan lebih mudah lah sebab kita memang berasal di Kuantan Pahang. So, kita ambil tempat praktikal di situ. Uh, tapi cabaran dia besar sebab kadang-kadang uh, tempat untuk praktikal tu sangat terhad. Berbanding dengan Kuala Lumpur lah. And, jadi, kita usaha je lah. Tapi bila kita dah apply, Alhamdulillah uh, saya dapat salah satu faktor yang Uh, kalau saya boleh advice, uh, ambillah peluang untuk mereka yang memang melaksanakan skop kerja kita uh, maknanya kalau saya itu memang dalam bidang teknologi maklumat memang akan ditempatkan di bahagian teknologi maklumat dan tempat saya berpraktikal ialah dari lembaga kemajuan uh, perusahaan pertanian Negeri Pahang so dalam tu ada beberapa orang dalam unit uh, teknologi maklumat uh, adalah sistem-sistem yang perlu di upgrade So, Alhamdulillah bila saya masuk, saya diberi tugasan tersebut. Iaitu untuk upgrade uh, sistem in-house yang mereka buat. Uh, so, Alhamdulillah saya berjaya. Uh, saya buat penambahbaikan terhadap beberapa sistem, not just one. Uh, dan uh, selepas daripada itu, ialah sebab uh, nak mengambil pekerjaan pun bukannya senang. Uh, cumanya uh, saya diberi uh, ruang jugalah walaupun dah habis praktikal kadang-kadang mereka ada panggil sebab untuk melihat sistem yang sedia ada telah sebab kita yang buat kan daripada sudut apa yang saya dapat dan apa yang saya laksanakan ataupun advantage di ketika saya melaksanakan latihan industri yang bagusnya bila kita ada hubungan baik dengan Uh, supervisor, rakan-rakan so sekarang bila saya bekerja di salah satu JLC yang memang JLC tempat saya bertugas sekarang ni memang kami ni melaksanakan uh, digital punya transformation untuk kerajaan negeri. So kami berhubung rapatlah dengan semua agensi kerajaan, terutamanya dalam bidang IT. So saya jumpa baliklah supervisor saya. Uh, so jumpa balik dan uh, Alhamdulillah dapatlah bekerjasama beberapa kali dalam tempoh saya bekerja sekarang ini. Uh, so satu lagi is uh, knowledge lah. So bila kita uh, berada di latihan industri tu, kita minta untuk kita belajar benda baru. So sebelum ni kita just buat sistem, saya kurang faham mengenai server dan sebagainya. So masa itulah uh, supervisor dapat tunjuk uh, server ni macam ni. Nak set up dia macam ni. So ada benda yang uh, baru yang dapat uh, kita belajar. Pada masa sama, benda yang kita, perkara yang kita belajar di universiti itu kita dapat implementkan ketika kita di latihan industri lah dekat organisasi itu. Uh, saya ditawarkan bekerja seminggu sebelum saya habis latihan industri. <laughs> uh, pada ketika tu yang uh, menawarkan saya kerja ni uh, majlis uh, belia uh, Negeri Pahang. Uh, dia adalah sebuah NGO kerajaan lah saya boleh kata NGO kerajaan tapi uh, Lagi bidang sikit Untuk permulaan tapi saya kata tak apa uh, Kita buat dulu sebab uh, So seminggu sebelum saya habis praktikal tu Saya dah dah mendapat panggilan untuk ditawarkan uh, Cuma saya kata saya nak masuk lambat sikit Saya nak rehat dulu sekejap seminggu lebih kurang Dan saya masuk lah uh, So saya start bekerja Uh, sehingga 7 bulan yang pertama sebelum saya dapat uh, pekerjaan dalam bidang uh, IT lah di Kuala Lumpur So, saya sambung uh, bekerja di Kuala Lumpur dan seterusnya dapat balik semula pula ke Pahang ni sebab ada uh, salah satu JLC kerjaan negeri panggil pula balik untuk sekali lagi so dalam tempoh setahun setengah, uh, setahun saja di Kuala Lumpur Kemudian saya balik semula ke Kuantan Pahang untuk bertugas di JSC uh, Kerajaan Negeri uh, Sebelum saya menyertai kerajaan uh, Secara total lah dan sekarang ni uh, Di Diberi peluang lah, diberi peluang untuk dalam uh, Syarikat sekarang uh, Saya rasa bersyukur sebab macam saya katakan tadi saya merupakan zaman uh, peralihan daripada kampus luar dan ke kampus uh, induk UTEM. So convocation yang saya uh, dapat ialah di Dewan Besar UTEM dalam kampus induk kita lah. Uh, itu memang senantiasa saya nantikan sebab hari-hari uh, tengok bangunan tu dibina <laughs> sampailah dia dirasmi dan di dan digunakan. Uh, dah tentu bila kita nak kombo, yes, saya memang nak kombo kat sini lah. So, bila dapat tu memang Alhamdulillah. Uh, tahun 2011 tu uh, dan bersama-sama uh, saya pada ketika tu, ahli keluarga saya semua ada uh, dan dapat jumpa balik kawan-kawan sebab kita habis belajar awal so lepas tu kita dah kerja dulu uh, so bila kita kerja tu nak jumpa kawan-kawan dah jarang uh, so dapat balik jumpa masa konvo tu, uh, boleh bertukar-tukar uh, pandangan balik, uh, cumanya dia punya uh, topik perbualan dah jadi lain lah <laughs> Uh, semua dah cerita pasal kerja dan sebagainya kan. Uh, so alhamdulillah uh, kita dapat berkongsi banyaklah benda, benda baru. Um saya rasa sekarang ni banyak syarikat-syarikat uh, swasta atau government agency sekalipun dah uh, tahu uh, dan mereka pun saya rasa cakna. Ah uh, kerana di UTEM uh, merupakan salah satu universiti yang saya boleh kata 70% ialah hands on ataupun practical. Uh, kita bukan belajar teori semata-mata dan atas dasar itu kebanyakan majikan memang akan mengambil uh, graduan UTEM ni uh, despite apa grade yang mereka dapat pun sebab mereka tahu bahawa uh, practical ni uh, ialah satu perkara yang Uh, tak boleh nak, nak diukur. So, uh, sebab banyak yang kita punya programmer lah, especially dalam bidang IT ni, banyak kita try and error je. Kan, kita cuba, lepas tu kita dapat laksanakan, kita uh, adjust balik kita punya code dan sebagainya untuk kita uh, solve problem tu. Dan untuk solve problem pun, dia bukanlah macam teori yang kita belajar, kita ada banyak lagi orang yang boleh ajar kita to solve certain, certain issue so itu dah bukan jadi satu orang kata uh, pinpoint kenapa uh, tidak mengambil graduan UTEP uh, dan uh, sebab atas dasar kita banyak implement praktikal itulah uh, bahawa student kita ni ramai yang faham uh, lebih baik uh, kefahamannya uh, kerana mereka melaksanakan praktikal tu sehingga orang kata boleh uh, melaksanakan tugasan dengan baiklah so atas dasar itu saya rasa memang graduan UTM ni menjadi antara graduan yang uh, menjadi apa uh, pilihan syarikat-syarikat uh, syarikat ataupun organisasi-organisasi uh, untuk diambil bekerja. Uh, so itu salah satu faktor lah dan satu hal lagi saya rasa satu kelebihan uh, ialah tahap ketahanan uh, mahasiswa UTM lah. Saya yakin bahawa siapa-siapa uh, yang pernah melalui kehidupan kat UTM, uh, sebab bagi saya ada kehidupan yang agak menarik uh, sebab macam saya pula dalam tempoh peralihan tu Kolej kediaman tak ada lagi uh, kan? so banyak kita berulang-alik uh, so kalau tak ada ketahanan daya fizikal mental tu saya rasa boleh tahan juga kan? so, macam mana kita nak control dengan kewangan dan sebagainya so bila kita habis belajar tu sebenarnya bukanlah Uh, akademik semata-mata tetapi kita uh, kita dapat meningkatkan kita punya ketahanan uh, mental kita jugalah. So atas dasar itu saya yakin bila pergi interview pun saya percaya bahawa uh, organisasi ataupun syarikat-syarikat uh, tersebut dapat menilai graduan kita dengan baik. Uh, dari sudut apa yang saya belajar di UTEM uh, Kedua-duanya sekali sama ada akademik ataupun non-akademik memang memberikan uh, impact yang sangat besar. Uh, daripada sudut akademiknya, dah tentulah bila saya bertugas di syarikat yang memang dalam bidang yang kita belajar ni, uh, which is uh, ICT dan sebagainya. Uh, ianya memberi uh, kefahaman yang sangat jelas lah. And apabila macam sekarang ni saya uh, sentiasa peneliti macam uh, kalau mungkin tak pastilah semua orang pernah dengar aplikasi tentang Pahanggo yang kami bangunkan. so saya memang operationnya memang menjaga operation aplikasi tersebut. So apa yang saya belajar tu dapat diimplementkan lah untuk pekerjaan kita sekarang. Itu nombor satu dari sudut knowledge ataupun uh, akademiknya. Tapi dari sudut non-akademik, dengan penglibatan kita dekat luar, dengan penglibatan kita dalam persatuan-persatuan, kelab di universiti dapat membantu pula daripada sudut yang lain sebagai contohnya kita uh, dapat bersosial dengan uh, satu cara yang baik, kita boleh orang kata tak adalah kekok untuk berjumpa orang baru sebab itu yang kita buat pun dalam kelab dulu kan kita pergi masuk program, masuk ni jadi masuk program kat sini, program kat sana, jumpa kawan-kawan baru So kita tak rasa kekuk pun untuk bercakap dan sebagainya. So atas dasar itu bila kita bekerja dan kita nak jumpa klien dan sebagainya bukanlah satu masalah pada kita lah. So saya rasa kena ambil peluang kalau student yang masih belajar lagi kat universiti perlu ambil peluang ni iaitu janganlah semata-mata duduk dekat kelas semata-mata ambillah peluang pergi ke arah yang non-akademik sikit untuk dapatkan feel ataupun sebab nanti bila kita keluar nanti kita akan jumpa dan juga nak engage dengan orang-orang yang baru kita nak jumpa. Uh, so atas dasar itu uh, memudahkan kerja kita lah. Uh, sebab bila kita berjumpa dengan orang baru ni mostly akan jadi klien kita dan sebagainya. Okay, uh, kepada bakal alumni ataupun saya boleh kata graduan yang bakal uh, convocation tidak lama lagi. Uh, saya ucapkan uh, syabas dan tahniah kepada anda dan uh, semoga berjaya untuk melangkah ke alam uh, dunia yang baru, dunia yang agak berbeza, dunia yang penuh dengan cabaran dan insyaallah saya yakin semua graduan UTEM pasti boleh melakukannya. Semuanya, <tosok> kawan-kawannya, makannya, <tosok> uh, kenangannya, ilmunya. Yeah.